Game ketiga. First frame. Masuk. Hai, tak nak masuk. Okey. Boleh spare, boleh spare. Yeah, cantik. Spare, spare, spare. Aduh. Ada kat belakang satu. Eh, dah main. Apa? Spare, spare. Dan tadi juga. Masuk. Okay, okay, spare, spare! Spare! Yeah! Woo! Strike, strike! Masuk sikit, strike! Satu lagi, aduh! Satu dah dapat. Dah spare, spare. Dia lari. Ah, ni cantik. Masuk. Masuk, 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 masuk. Hai! Ah, ini strike ni. Strike! Hai, tak mau macam tu. Kamu nak apa? Oi. Okay, masuk cantik. Spare. Yes! Spare, spare. Kutip satu. Tak, 130 lagi. Oh, ada lagi sikit. Dapat tak 130?
air. Ke tengah sikit je. Ke kanan lagi, ke kanan 1 inci ke. Paling sama. Paling sama, paling sama tapi bot dia lagi sikit. Wheelchair je sikit. Wheelchair pun yang paling sama. Paling 1 inci je. Boleh dia masuk, dia masuk. Hai. Oi. Tak nak pula masuk. Dah ni bukan main lagi. Hey, strike. Hey, space. Satu dulu. Apa boleh. Dah okey tu. Okey, nasib betul tak dapat. Kapal gol. Kapal. Masya kapal ni. Yeah, strike. Spare. Dia masuk cepat sangat. Banyak tu. Elok pula. Awak, I just bought.
Cantik lah, spell lah. Spell lah.